كلام قديم لا يمل سماعه، تنزه عن قول وفعل ونيات. كلام قديم لا يمل سماعه، تنزل عن قول وفعل ونياتي ونياتي. فيه أشتفي من كل داء ونور، دليل لقلبي عند جال وحيراتي. به أشتفي وسهل علي حفظه ثم تنساه بجاه النبي والآل وصحابتي. وسهل علي حفظه درسه بجاه النبي والآل وصحابتي. كلام قديم لا يمل سماعه، تنزه عن قول وفعل ونياتي ونياتي. أوكي أديرة. اللهم اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال بالرغائب. وحسن خواتيمي ويستسقى الغمام في وجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة لك.
اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به القرب وتقضى به الحوائج وتنال بالرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه Alhamdulillah, intahina nasyid kalamun qadim wa salawat tafrijiyah. Alhamdulillah, kita selesai nasyid kalamun qadim dan juga salawat tafrijiyah yang telah dialamkan oleh Adirah dan juga Ahmad Azfar. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, rahmati Allah Subhanahu Wa Taala, kita sambung perkongsian surah Al-Baqarah kita. Okey, surah Al-Baqarah kita bermula daripada ayat 146 okey sehingga 149 muka surat 23. Muka surat 23. Dengan tarannum insya-Allah tarannum Hijaz dan juga tarannum Jiharkah. Ya, Hijaz dan juga Jiharkah. Okey, rakan-rakan kita daripada luar Malaysia, terima kasih rakan-rakan semua atas sokongan dan dukungan ini. Daripada Indonesia, Singapura, Thailand, Filipin, Brunei Darussalam, Fatani Darussalam, Aceh, Sumatera, Batam, Jawa Barat, Jawa Timur dan sebagainya. Okey, terima kasih dan juga jangan lupa pakat-pakat kongsi, pakat-pakat share. Okey, jadi kita pada kali ini kita mohon tuan-tuan dan puan-puan sama-sama kita doakan rakan-rakan kita di Turki, rakan-rakan kita di Syria yang terlibat dengan kejadian gempa bumi dan masih lagi ramai yang belum dapat ditemui. Jadi kita mohon ahli keluarga semua dapat bersabar dengan musibah ini dan juga kita doakan mereka semua tabah. Dengan mudah-mudahan Allah mengangkat darjat mereka, mengangkat darjat kebaikan, kelebihan mereka ke arah syurga Allah insya-Allah. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, minta Allah Subhanahu Wa Taala, kita mula pada kali ini ayat 146. Okey, ayat 146 surah Al-Baqarah. Okey, tarannum Hijaz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. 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 Baris kedua. بسم الله الرحمن
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم. Satu, dua, mula. Alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. الذين آتيناهم الكتاب يعرفون أبناءهم الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم. Okay, satu, dua, mula. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم. Okay, kalau الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم. الله أمد. الذين وَإِنَّ فَرِيقًا مِّنْهُمْ لَيَكْتُمُونَ الْحَقَّ. Okay, satu, dua, mula. وَإِنَّ فَرِيقًا مِّنْهُمْ لَيَكْتُمُونَ. Ulang lagi, satu, dua, mula. وَإِنَّ فَرِيقًا مِّنْهُمْ لَيَكْتُمُونَ الْحَقَّ. Ya, tolong. وَإِنَّ فَرِيقًا مِّنْهُمْ لَيَكْتُمُونَ الْحَقَّ. Okay, Ahmad. وَإِنَّ فَرِيقًا مِّنْهُمْ
Okey, ibu. La ilaha. Wa inna fariqan. Wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqq. Okey, sama-sama, satu, dua, mula. Wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqq. Ya, boleh? Boleh. Wa inna fariqan. Boleh. Sama-sama. Okey, kita tengok ayat. Tengok ayat tu. Okey, satu, dua, mula. Wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqq. Okay, kita ulang. Al-lazi, satu, dua, mula. Al-lazina atayna satu, dua, mula. Wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa. La yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Satu, dua, mula. La yaktumuna al-haqq wa hum ya'lamun. Okay, cuba, Mat. La yak... الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. الحق من ربك فلا تكونن من Okey, Kak Long cuba daripada awal. Allazi Allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna. وَإِنَّ فَرِيقًا
منك فلا تكونن من الممترين. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم. وإن لا يكتمون الحق وهم يعلمون. الحق من ربك فلا Okay, selesai Taranum Hijaz. Kita sambung dengan Taranum Jiharkah. Okay, Taranum Jiharkah. Kalau tahu, cuba. Wali kulli wajhatun wa mulihat. Sabar je, sabar je. Ustaz, kita lebih kurang dengan tadi banyak yang sesat. Okay, ha? Ya, macam ni. Wali kulli... Tu macam Jiharkah. Jiharkah cepat. Ahmad. Ini kulli wajh. Salah. Ahmad pula Ahmad. Sampai mana? Wa maliha fastabiqul khairat. Di situ. Wa li kulli wajh tun huwa muwalliha fastabiqul khairat. Allah. Macam tu tadi sebenarnya. Macam mana kat lu ni? Tadi sebenarnya. Okay, sekali lagi. Ha. Wa li kulli wijhatun huwa الخيرات. Okay, sama-sama. Satu, dua, mula. ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات. ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات. Satu, dua, mula. ولكل أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا. Satu, dua, mula.
أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا. Okay, amat. أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا. الله يعلم. أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا. أينما ستو دو مولا أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا. أينما ستو دو سامو سامو يا ستو دو مولا أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا. إن الله على كل شيء قدير. Satu, dua, mula. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Okay, Ahmad, cuba ulang daripada awal. Wali, wali kun. ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات. أينما ومن حيث خرجت فولي وجهك شطر المسجد الحرام. Okay, ni ras ajam. Jawab jawab ajam. Oh. Wamin. Tak jumpa. Satu, dua, mula. Wamin haitsu kharajta fa وَإِنَّهُ لَلْحَقُّ مِنْ رَبِّكَ. Satu, dua, mula. وَإِنَّهُ لَلْحَقُّ مِنْ رَبِّكَ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ تعملون. Satu, dua,
Mula. Wa Allahu bi ghafilin amma ta'malun. Okay, kita ambil balik. Wa min haithu. Wa min. Jawab-jawab eh. Okay, satu, dua, mula. Wa min haithu kharajta fawalli wajhaka shatral masjidil haram. Wa in. Satu, dua, mula. وَإِنَّهُ لَلْحَقُّ مِنْ رَبِّكَ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ. Ibu boleh? وَمِنْ حَيْثُ. Okey, Kak Long boleh. Eh, Allah. Okey. Oh, boleh ha. Oh, hai. Cepat. Tak ada lah. OMG. Itu tanda sujud. Sujud. Atas meja. Ni ni ni. شاطر هذا. ومن حيث خرجت فولي وجهك شطر المسجد الحرام. الله الله الله. جميل. Satu, dua, mula. Why in?
Okey, Ahmad. Wali kulliu. Eh, pada awak, ya? Wali kulliu. Masuk Zanjiran. Okay, bukan lari tu, tak lari tu. Itu kira istimewa. Bonus. Istimewa. Bonus. Okay. Sadaqallahul Azim. Apa? Ya, yang nak baca? Sadaqallah jiharka. Yes. Sadaqallahul Azim. Okay, satu, dua, mula. Sadaqallahul Azim. Okay, ayah nak tinggi sikit. Sadaqallahul Azim. Tinggi. Sadaqallahul Azim. Okay. Banyak repeat. يا نبي سلام عليك يا Yeah.
sallallahu sallallahu ala Muhammad sallallahu sallallahu alayhi wa sallam sallallahu selesai rancangan kita pada kali ini. Terima kasih kepada tuan-tuan dan puan yang bersama dengan kami. Jangan lupa kongsi, jangan lupa subscribe, jangan lupa share, jangan lupa like dan sebagainya. Ya, mudah-mudahan kita semua mendapat keberkatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang mana baik daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang mana lemah itu daripada diri kami sendiri. Wallahu taala a'lam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.